breakfast. Ayah bawa dinosaur, ayah bawa dinosaur. Jom kita bawa macam ni. Standard. Breakfast. Sakit. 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 Aduh. Sakit. Kari dengan miso. Aduh. Alah sayang. Okay, jom. Let's go. Saya akan dukung. Kamu dukung. Detali. Ivy. Tengok bang. Tapi saya kerjakan no. No no no. Oh no no no. Akan dulu. You say you want monster truck, right? Hanash? Monster truck. Come here. No, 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 don't touch. So big. Wow, what else? So big. Sayang? Ada eh, aircon? Sekejap kita datang. Sekejap kita datang. Ada aircon sekejap. Okay. This one. Nah. Ya lah, oi, bayar dulu. Sini, sini, sini. Dia rampang. Dua berapa? Kalau dua, ni dua. Kira akap. Ais dapat toys. New toys. Kita tak sabar tu buka. Okay, okay, wait. Lepas tu, nanti abang abang dia cakap, nanti selebihnya dia akan tambah acas. Oh, enggak lah. Kalau siap pemasangan, okey lah. Dah murah sangat lah. Aircon yang sama, yang kita pergi tadi tu, 1,600. Yang dekat second hand tu. Okay, okay, okay. Sibuk nak termasuk pemasangan. Sibuk.
belum sampai rumah lagi dah main. Nak ayah. Dia nak bapak dia. Masih kaya sih.